Soalan penjelmaan ialah soalan yang besar dalam kertas 2 SPM. Penjelmaan membawa 12 markah. Ini ialah satu markah yang sangat besar dalam kertas 2 SPM. Okey, kita tengok. Yang pertama sekali dia bagi tahu kita G ialah pantulan, H ialah translasi, K ialah putaran. Kita tengok soalan dia dia kata nyatakan koordinat image bagi titik 52, titik A 52. A dia dah bagi dah dekat sini di bawah penjelmaan K. Apa dia K? K ialah putaran 90 darjah arah lawan jam pada titik 20. Maksudnya pusat dia 20. Okey, mula-mula sekali, mula-mula sekali apa yang kita buat ialah kita tulis dulu yang awal ini 52. Ini ialah soalan A1 52. Okey. Daripada 52 ni, kita cari pusat, pusat putaran pusat putaran ialah 2, kosong 2, kosong, ialah X so dekat sini lah eh. ha, kosong tu tak payah indahkan ha, dekat sini, apa yang kita buat ialah kita buat garisan dulu Okey. kalau 90 darjah dia mesti macam huruf L Okey, sebelum tu kalau lawan jam, cuba kita bayangkan ini ialah titik di tengah-tengah jam, ini ialah jarum jam ini ialah jarum jam kalau kalau dia pergi ke bawah maksudnya dia ikut jam. Kalau lawan jam dia akan pusing ke sebelah atas ni. Eh, ha ah, sebelah sini. Jadi jawapan kita sebelah sinilah. Okey, kita kira uh, 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 sini. Tengok baik-baik, 1 2 1 2 3. Daripada sini nak pergi pusat 2 3. Daripada pusat nak pergi ke image 1 2 1 2 3. Kita sambungkan Ok Kalau kita nak confirmkan lagi Kita boleh guna kita punya pembaris Yang segitiga ni Yang ini 90 kan ha, ah, Bucu ni 90 L ni So kita letak yang tajam ni Yang tajam ni kita letak dekat pusat Kita tengok cun tak jadi L Ok Kalau kita tengok memang tepat-tepat jadi L Kalau tepat jadi L Maksudnya confirm kita dapat 90 darjah Okey. Bila kita dah dapat tu, kita tulislah koordinat kita. Koordinat kita situ ialah, ini ialah 3, 3 tu ialah Y. Y berada di belakang, jadi X kita letak kosong. So, ini ialah jawapan kita untuk A1. Untuk soalan A2, A2 kita masih lagi start dengan A tadi, 5, 2. Eh, kita start balik yang tadi tu kita padam untuk soalan A2 52 Okey. Kita buat ni HG. Kalau HG kita buat yang G dulu. Kita buat yang belakang dulu. G ialah pantulan. Pantulan maksudnya macam cermin pada garis X2. X2 ini 2, 2 ni ialah X. Kalau sini, sini ialah Y2. X2 yang ini. ok, ha, mungkin tak nampak sangat garisan tu tapi dekat sinilah menegak ni. Ini ialah cermin kita. Daripada A nak pergi cermin tiga kotak, 1 2 3. So daripada cermin ni kita kira lagi 1 2 3 lah. 1 2 3 dia pergi sini. Sini ni berapa ni? Sini ialah negatif 1 2. Negatif 1 2. Okey. Lepas tu kita akan buat H H ialah H ialah translasi 1 negatif 4 1 ke kanan negatif 4 ke bawah Daripada sini 1 ke kanan 1 Lepas tu 4 1, 2, 3, 4 Sini Dekat situ berapa? Dekat situ Dia punya Y Y ialah negatif 2 Jadi Y dekat belakang Negatif 2 X kita letak kosong Okey. Bila kita selesai ni, kita akan dapat 3 markah. 1 markah, 1 markah, 1 markah. Semua sekali 3 markah. Ini ialah soalan B. Soalan B untuk nombor 13. Kalau kita tengok macam pelik sikit sebab biasanya dia akan bagi kita grid Ataupun dia akan bagi paksi X, paksi Y Ini macam ni je, kosong je Nombor pun tak ada Nombor pun dia bagi dalam bentuk nisbah Kalau kita tengok, dia cakap dekat situ LG nisbah kepada GF LG kepada GF Ialah 2,1 LG 2 LG ni 2 GF ialah 1 Maksudnya LG ni 2 kali ganda daripada GF itu maklumat yang pertama kita tengok soalan B1 dia kata KLGMN KLGMN yang besar ni ialah image siapa punya image? image bagi EFGHJ EFGHJ maksudnya yang besar ni ialah image daripada yang kecil ni Okey. dan dia kata huraikan selengkapnya penjelmaan VW maksudnya yang first ialah v yang kedua ialah w okey daripada yang kecil nak jadi besar ni kan dia first dia mesti masuk kat dalam ni dululah macam mana kita nak bagi dia masuk kat dalam ni kita mesti pusingkan dia kan asalnya macam ni kan asalnya macam ni eh, yang lubang ni saya tak buat lah okay. tapi sekarang kita nak bagi dia terbalik macam ni kita nak bagi dia terbalik macam ni boleh? Ha, maksudnya kita nak bagi dia masuk dalam so dia akan jadi saya lukis lah eh. Ha, supaya dapat gambaran ha, jadi macam ni ha, lukisan saya tak berapa kemas lah tapi yang penting kita nak bagi dia masuk dalam yang ini kita nak bagi dia masuk dalam macam mana? Ha, so Sebenarnya kalau kita biasa buat latihan pergemaan kita akan tahu kalau kita nak bagi dia pusing macam ni ini mestilah mestilah apa? Mestilah putaran. Putaran 180 darjah. Kalau putaran 90 dia akan jadi L. Kalau kita tengok ni dia putar ni separuh bulatan kan? Kalau separuh bulatan maksudnya 180. Saya tulis soalan B satu yang V ni ialah putaran V ialah putaran putaran 180 darjah pada pusat dekat mana pusat dia ya? titik mana yang tak bergerak kalau kita tengok ni tak bergerak kan titik apa ni titik G maka putaran 180 darjah pada pusat G Okey. Okey, seterusnya. Seterusnya W. Bila dia dah masuk dalam, asalnya dia dekat sini. Sekarang dia dah masuk dalam. Macam mana kecil boleh jadi besar? Kecil jadi besar, mestilah pembesaran. Bila ada perubahan saiz, mesti pembesaran. Kecil jadi besar, besar jadi kecil, tetap dipanggil pembesaran. Pembesaran Pada pusat Dekat mana pusat dia Kalau kita tengok Kalau kita sambungkan K sambung ke sini Panjangkan N sambungkan L sambungkan Dia akan bertemu pada titik yang sama Iaitu titik Iaitu titik G Kita sambungkan bucu dia ni ha, Kita tak berapa nampak lah kan Sebab lukisan ni dia tak ada grid Jadi kita pun susah nak sambungkan Tapi kalau kita dapat bayangkan K sambungan bucu ni Panjangkan uh, N sambungkan ni terus sambung ni uh, Ini pun kita sambungkan Kita akan bertemu pada titik G Pembesaran pada pusat G Dengan Mesti ada faktor skala Dengan Faktor skala Kalau kita tengok L sampai G L sampai G ni ialah image Berapa tadi L sampai G? L sampai G ialah dua eh saya kira tempat lain k k ialah faktor skala panjang image dua l sampai g ialah dua yang ni yang kesikit ni yang sikit ni sebenarnya asal dia yang ni kan berapa tadi ni ini ialah satu jadi dua bagi satu kita akan dapat dua jadi pembesaran pada pusat g dengan faktor skala dua jadi selesai untuk soalan soalan B1 Kalau kita tengok soalan B2, B2 dikata huraikan dengan penuh satu penjelmaan tunggal yang sama dengan penjelmaan WV yang kita buat tadi. Yang kita buat tadi, kita buat dua step. Kan? Yang pertama, daripada kecil, yang kecil ni, dia pusing masuk dalam. Bila dah masuk dalam, kita buat pembesaran. Putaran, lepas tu pembesaran. Dua step kan? Sekarang dia suruh kita buat satu step dia macam mana yang kecil kat luar ni boleh jadi yang besar yang ini ok, okay saya padam dulu yang ni ok yang ini dua tadi eh bila kecil jadi besar memang dia tak ada lain mesti mesti pembesaran ok saya tulis dulu soalan B2 soalan B2 pembesaran Pembesaran mesti ada pusat Pembesaran pada pusat Pembesaran pada pusat Okey, Macam mana nak cari pusat? Pusat samalah macam sebelum ni Kita sambungkan bucu dengan bucu E sambung dengan K Kita sambungkan Okey. J sambung dengan J sambung dengan N Garis yang sama kan? H sambung dengan M Sambung sama juga F sambung dengan L So, kalau kita sambung ni semua Dia akan bertemu pada pusat G Jadi, pusat pembesaran kita ialah G Dengan faktor skala Faktor skala tadi kita dah kira kan Sama juga Image yang panjang ni objek yang kecil ni. Jadi, image, panjang image bagi panjang objek, 2 bagi 1 kita akan dapat 2. Macam yang tadilah. So, faktor skala 2. Okey. Cuma, okey. sebelum tu, cuma, kalau kita tengok objek kita dengan kita punya image ni, dia terbalik. Kan? Sepatutnya, sepatutnya, sebelum dia jadi ni, dia mestilah sama-sama macam ni. Macam yang kita buat tadi. Kan? Yang macam ni tadi. Okey. Tapi sekarang dia terbalik. Bentuk ni dengan bentuk ni terbalik. Jadi apa yang kita buat ialah kita letak dengan faktor skala negatif. Faktor skala tu negatif 2. Untuk menunjukkan yang objek kita tu, yang objek kita tu terbalik daripada yang kita punya image. Okey. Ha, image kita terbalik dengan objek. Ha, tak kisahlah. Yang penting dua-dua tu terbalik. Okey. Okey. Sekarang kita tengok soalan C. Soalan C dibagi luas EFGHJ. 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 Ialah kita punya objek. Ini ialah 9.425. Dia suruh kita kira luas KLGMN. Ini yang besar ni. Ini ialah image kita. Kita tulis dulu. Kita punya formula kita. A sama dengan K kuasa 2B. A ialah luas image. K faktor skala B ialah luas objek A luas image Luas image ni yang kita nak cari Kita tak tahu K ialah faktor skala Faktor skala kita ialah 2 tadi Kita dah kira 2 kuasa 2 B B ialah luas objek Luas objek dia bagi 9.425 So kita masukkan dalam ni 9.425 A sama dengan So saya guna kalkulator 2 kuasa 2 darab 9.425 sama dengan 37.7 37.7 ok 37.7 ialah A siapa A ni tadi? A ialah luas image siapa image kita? image kita ialah K L G M N. Uh, jadi tulis baik-baik kat bawah ni, luas K L G M N sama dengan 37.7. Tulis kat situ. Okey.